Terbang kan? Terbang kan? Langkah. Langkah. Tembak. Kita akan tuan kita akan terbang sekali ya. Okey. Kalau kipar ada posisi ni, kita cekak dengan dia. Kalau kita cekak lepas, lepas. Eh? Okey, lepas. Itu dipanggil hand take off. Okey. Yang ini dipanggil mesti mesti jawab ni tangan kita. Tangan kita mesti jawab ni. Tak boleh lebih. Contoh dia. Tak boleh lebih sini. Bahaya. Sebab lagi tangan, terbesar lah tangan. Ulai. Tangan kita mesti. Cukup. Mesti atas kepada kepala kita.